balik daripada kayak fishing. Saya basuh macam biasa, rendam sekejap dalam baldi. Tengok ada kesan-kesan air macam ni. Bila saya cuba buka, onkan kamera, dan saya dapati GoPro dah meninggal dunia. Dekat YouTube saya tengok macam-macam orang buat nak selesaikan masalah ni. Ni yang saya buat untuk kamera saya. Apa-apa yang boleh dibuka macam battery cover, lens cover, saya buka semua. Ni untuk mudah kita buang air yang visible. Lepas tu kita curilah wife kita punya hair dryer sekejap. Dan kita blast lah blow kat dalam-dalam tu biar dia kasih kering. Mana-mana yang visible water tu sepatutnya kering dengan cara ni. Next, kita nak buang air yang terperangkap yang tak boleh dikeluarkan dengan cara hair dryer. Saya gunakan brush ni lah, ramai orang suggest guna ni tapi saya tak percaya sangat. Saya buat juga pada waktu malam sebab tak tahu nak buat apa kan. Pagi esok saya hentam jemur bawah matahari sepanjang hari. Ini adalah hasil yang saya dapat selepas 2 hari. Kesan water damage tu masih kelihatan pada skrin tapi air tu dah tak ada. Bila dah yakin tu, saya cubalah, saya test masukkan bateri, onkan balik kamera tu dan kelihatan berfungsi macam biasa. Kamera ni saya guna balik untuk aktiviti kayak fishing saya macam biasa. Cuma kesan daripada water damage tu, LCD screen kat belakang ni, dia terjejas. Dia ada permanent damage kat situ. Saya masih berani basuh cara biasa macam ni dengan quick rinse, but tak boleh rendam dah lah. Dan saya juga akan guna protective housing yang waterproof tu lah untuk kegunaan seterusnya selepas ni. So, pengajarannya kat sini, kalau dah barang tu lebih 2 tahun, tak boleh nak percaya sangat dah kebolehan waterproof kamera tu. Jangan duk koyak sangat. Sebabnya adalah waterproof system dia tu dia bergantung kepada getah sahaja. Getah ni kalau dah 2 tahun tu, dia punya flexibility dah tak ada. Dia tak boleh berfungsi dengan sempurna dah. So, sepatutnya lah memang hilang dia punya sealability. So, waterproof dia dah tak ada.